Diagram 27 shows two light charged spheres, R and S, hung from point T by two threads of the same length, okay, made of a material that does not conduct electricity. So, kita punya apa? Benang kita ni tak bukan conductor lah. It is found that the angle of deflection theta is greater than A, okay. Which of the following statement is true? The charge of R is less than the charge of S. Maksudnya R ni charge dia kurang daripada S. Betul ke salah ke? Yang ni salah lah. Kalau R ni lebih, maksudnya dia lagi banyak charge lah. Tapi kita nak kena tahu juga charge dia ni sama charge ke different charge? Sama. Same charge. Sebab apa kita boleh katakan dia same charge? Sebab dia repel. Ha, dia repel. Cuma kita punya bilangan charge tak sama lah. So the charge of R is greater than the charge of S. Probably. Tak semestinya betul. Tapi probably je. The mass of R is less than the mass of S. Yang ni betul. Okay, sebab kalau dia boleh deflect banyak, maksudnya apa? Maksudnya, dia punya orang kata apa? Inertia dia. Inertia dia lagi tinggi lah. Inertia? Inertia tinggi pula. Inertia rendah. Bila inertia rendah, dia senang deflect. Kalau R ni greater mass dia, inertia tinggi kan? Inertia tinggi maka dia susah nak deflect. So kita tak boleh cakap yang B ni charge R is greater. Tak semestinya, dia kena depends on mass juga. Kalau dia greater tapi mass dia berat, maka dia tak boleh nak deflect banyak. Dia tends to stationary lah. Tapi yang akan deflect S tu banyak, walaupun charge dia sikit. Sebab S tu lagi ringan daripada R. Kalau kita kata R tu berat lah, tetapi R dekat sini kena ringan supaya dia boleh deflect banyak. So the answer is C. Boleh? Boleh, ha? Boleh. So dia tak boleh depends on charge solely. Dia kena tengok mass juga. So nampak tak slide ni bergerak? Kalau tak nampak, saya kena share lagi sekali. Tak nampak? Yeah. Tak nampak dia bergerak. Okay, sekejap. So, rutin kita lah. Share-share banyak kali je. Okay, nampak dah. Dia tengah loading. Nampak. Nampak, ha? Okay, diagram 28 shows three different types of wires X, Y and Z with the same length and thickness. X is copper wire. Y is iron wire, Z is constant turn wire. Which switches should be switched on to get the highest reading of ammeter? So ammeter kita duduk dekat overall ni. This is the overall current lah, overall current. Dia bukan duduk dekat satu-satu-satu ni. So untuk mendapatkan highest reading of ammeter, maksudnya highest current, current kita paling besar, biggest current. Bila biggest current overall, maksudnya smaller effective resistance. So macam mana kita nak tahu smaller effective resistor? Kita boleh tahu dari segi sifat bahan ni. Constantan wire is the highest resistance. So tak boleh lah. Sebab tu kita guna constantan wire dalam makmal kan, sebab kita nak measure resistant. Kalau resistant dia rendah, susahlah nak measure resistant. So kita kena guna resistant yang tinggi. So not Z lah. Y pula iron. Iron ni pun kita boleh cakap resistant yang kuat tinggi, tapi taklah setinggi Z. So yang paling rendah adalah copper wire, sebab copper wire is good electrical conductor. Good electrical conductor maksudnya lower resistor. Sebab tu copper wire boleh buat pengwayaran dalam rumah kan. Wire, cable wire semua dia guna copper wire lah. Bila guna copper wire, less heat
dissipated to the surrounding. Heat dissipated depends on resistance lah. Higher resistance, higher heat release. Tapi kalau guna copper wire, bukan copper wire ni tak ada resistance langsung. Ada, cuma dia smaller lah. Maka kita kena switch on Q. Tapi dekat sini, okay. So yang ni saya terlupa. Yang ni sebenarnya parallel kan? Parallel circuit. Bila parallel circuit, kalau kita tambah lagi resistance, dia punya effective resistance smaller lah. So, kita tak boleh lah nak guna yang X ni. Kita kena guna yang Z yang paling tinggi. Supaya kita punya resistance kita rendah kan. Kalau kita nak switch on to switch. Tapi dekat sini, to switch yang pertama kena buat P dulu lah. Saya tak nampak P ni. P kena dulu. So, P kena. Maka kalau nak buat yang pasangan seterusnya, tak apa. Tak kisahlah parallel tu. Kita tak payah tengok dah Y dengan Z. Kita pilih Q. Sebab dia akan jadi series. Bila series memang kena pilih yang smaller resistor. Tapi kalau P ni tak ada, kan P ni memang dah disambung, dia nak pair, maka kita kena pilih R dengan S. Sebab R dengan S ni higher resistor. Contohlah kalau yang ni 2 ohm, yang ni 3 ohm, yang ni 4 ohm contohnya. Kalau kita nak kira effective resistor untuk 1/3 dengan 1/4, kita akan dapat 7/12 kan. So REFF dia akan jadi 12/7. 12/7, 1.7 lah, around 1.7 ohm kan. Kalau kita pilih the highest resistor, kalau kita pilih the lowest tu, 1/2 tambah 1/3, kita akan dapat 5/6. So REFF kita adalah 6/5. 6/5, 1.2 ohm. So kalau kita tengok dekat sini, yang the lowest tu give the lowest resistance kan. The highest tu give the highest effective resistance. So kalau nak pilih pair untuk highest reading emitter, kita kena pilih yang the lowest tu lah in this case. Okay, boleh? So that this question, kita hanya pilih the lowest, paling lowest, tak payah pair. So P dengan Q lah. Okay, boleh? Boleh. Yeah. So, share lagi sekali ni. Okay, nampak? Belum nampak. Nampak dah? Dah. Dah, ha? Okay, sebab tak tertekan lagi. Okay, diagram 39 shows two resistors R 3 ohm connected to a dry cell which has electromotive force 12 volt. Internal resistor 1.5 ohm. What is the current flows through each resistor? Current flows through each resistor. Maksudnya ampere dekat sini, ampere pula dah, ammeter dekat sini lah. Bukan ammeter keseluruhan, tapi ammeter untuk satu line ni. Dan kita tahu nilai dia sama lah, sebab nilai R dia sama, resistance dia sama, maka dia bagi sama rata lah current kita tu. So dekat sini kita ada EMF kita 12 volt, internal resistor kita 1.5 ohm. So, kita punya formula EMF V battery, V battery tambah V R kan. So, V battery adalah I R kecil, internal resistor. V untuk resistance, external resistance adalah I R EFF yang besar lah in this case. So, kita nak pilih I yang ni. Okay, I yang ni. Lepas tu nanti kita bahagi dua, which is sama jugalah dengan I yang ni pun. Sebab I yang dia guna ni adalah I keseluruhan, overall current. Overall current. So what we can do, we can factorize I R tambah R EFF.
Okay. So, kita kira dululah REFF kita ni. 1 over 3 tambah 1 over 3. Kita akan dapat 2 over 3. So, REFF kita adalah 3 over 2, which is 1.5 ohm. So, kita guna Ohm's law. V equal to IR. I equal to V over R. V kita adalah 12 volt. Bahagi tak perlu nak kira ni, silap. Sebab I tu kita kena cari nanti, so tak perlu. So cukup sampai setakat REFF. Okay, then we can plug into our formula. Kita nak I, so EMF over R internal resistor dengan REFF. So our electromotive force is 12, internal resistance is 1.5, REFF kita pun 1.5. So 12 over 3.0, 12 over 3.0 is 4 ohm. So 4 ohm dah ada 4 ampere. Sebab ni current. So 4 ampere. So this is for the overall current. Untuk satu current saja kita bahagi 2. So 4 ampere bahagi 2 kita akan dapat 2.0 ampere. So jawapan dia bola. Boleh? Boleh, ha? Okay. So next, so kita smallerkan lah. Stop sharing. Nampak? Tak nampak. Nampak. Okay. Diagram 30 shows label on the mini hair dryer. Okay, ada label. Yang penting yang daripada label ni kita nak tahu voltage dengan power. Yang ni kita panggil power rating lah. Power rating maksudnya ada voltage, ada power sekali. What is the meaning of 220 volt, 200 watt label on the hair dryer? Maksud dia bila kita supply 220, kita akan dapat 200 joule energy per second. Kita akan dapat 200 joule energy per second bila kita supply 220 lah. Kalau kita supply setengah, kita akan dapat setengah energy. Macam tu lah. Okay, when power of 200 watt is supplied to the hair dryer, it will release potential different 220 volt. Bukan dia. When a potential different 200 watts, so 200 watt is not potential different. So, salah. When potential different of 220 volt, okay, ni dah betul ayat yang pertama. Is supplied to the hair dryer, it will release power 200 joules per second. So this is correct. When a potential different 200 volt, so ni betul dah ayat pertama, it will release power at 200 watt per second. Salah, bukan 200 watt tapi 200 joules. So jawapannya C. Okay, so next, at least kita boleh masuk dua soalan terus senang. Okay, stop sharing. Okay. Which of the following graph shows the relationship between the potential difference and the current for a conductor that obeys Ohm's law? So Ohm's law, V equal to IR. R is the gradient. Bila tak ada tambah apa-apa, maksud dia dia directly proportional lah. Sebab y intercept dia 0. So, tambah 0 jadi B equal to IR lagi. So, our graph should be directly proportional. Okay, boleh? Boleh. Itu Ohm's law. Which circuit produces the highest ammeter reading? Again, highest ammeter reading, highest current. Lower effective resistance. So selalunya kita suka
parallel. Kita akan suka parallel. Macam tadi saya cerita dah, parallel tu akan produce lowest effective resistance. So bukan series, bukan macam ni pun bukan. Dia mesti parallel semua tu. Macam ni lah. Yang ni parallel dengan series kan? Parallel, series. Yang ni series, parallel semua. So dia mesti parallel semua lah. Yang tu yang paling lower sekali. So B dengan C ni adalah kita boleh cakap the next lowest. Tapi the highest is A. Okay boleh? Okay. Kalau apa tak confident, apa boleh masukkan nombor 2 lah untuk R ni 2 ohm, 2 ohm, kira lah. Ini dapat 4 ohm. Yang ni 2 campur 2, ni ada lagi 2 lupa. Ada 6 lah kat sini, 6 ohm. So dekat sini 2 campur 2, 4. Ni 2. So 1 per 4 tambah 1 per 2. Kita akan dapat 3 per 4. 4 per 3 lah kan. Yang ni pula 2, 2, 2. 1 per 2 tambah 1 per 2 akan dapat 1. 1 tambah 2 sama dengan 3. Yang ni 1 per 2 tambah 1 per 2 tambah 1 per 2. Kita akan dapat 3 per 2, 1.5 kan. Tapi REFF dia terbalik. 2 per 3. 2 per 3 kurang daripada 1 per 5 lah. 0.7. Tadi 4 per 3 ni 1.33. Nampak tak? Nampak. B yang paling kurang. Dia mesti pure. Pure parallel. Yang paling lowest effective resistance. Okay. Next, tak nampak kot yang bawah ni. Kena share lagi sekali. Nampak dah? Nampak. Nampak ha? Diagram 22 shows an electric circuit that contains 3 similar resistors. Maksud nilai sama lah, kita boleh buat 2, 2, 2 tadi. Which following is correct? So V1 is greater than V2. V1 greater than V2. Kurang tepat lah ni. V1 greater than V2. Okay, untuk potential difference, dia tengok siapa yang paling banyak resistance. Higher R. Bila higher R, higher potential difference lah. R apa? REFF selalunya. Kalau current, dia tengok lower resistance. Lower REFF untuk higher current lah. So in this case, sebab V1 is parallel to R dengan R, maka mestilah kita kata yang ni lower REFF. Lower REFF, lower V. V2 lagi tinggi. So yang ni bukan je. V1 less than V2, yes. V1 equal to V2 tak boleh, kecuali kalau V1 dengan V2 ni parallel each other. Ya, boleh. Maksudnya V2 ni pun parallel juga lah, duduk kat mana-mana. Antara ni kat sini ke, tepi ni ke. Kan ada lagi satu V2 kat bawah ni. Maka bolehlah kita katakan V1, V2. Ataupun V1 dengan V2 ni maksudnya R ni berbeza. R dia ni 1. Contohlah bukan 2, 1. Tapi ni 2, 2. Tapi 2, 2 ni kalau kita tambah dapat 1 kan. 1 per 2 tambah 1 per 2. Maka V1 dengan V2 sama. Itu boleh. Tapi kat soalan ni kata R semua sama. Maka kita tak boleh assume V2 dengan V1 sama lah. So jawapan dia bola. Boleh? Okay. Okay, next. Okay, so saya nak make sure dia boleh nampak 2 terus senang. 3 ke? Sebab ni soalan tak sekecil kan. Boleh nampak 1, 2, 3, 4 tu. Okay, sekejap ya. Okay, stop sharing. Sharing lagi sekali. Nampak? Nampak. Okay, so kita ada 4 terus, senang jimat masa. Okay, diagram 23 shows an electric circuit. Calculate the internal resistance of the battery in this circuit. So dia dah bagi EMF, dia bagi resistance, dia bagi current overall. Okay, so EMF I R
tambah R kecil. So R ni pastikan REFF lah. So kita kira dulu REFF kita. Series tambah saja. So 3.5 ohm. So kita nak cari internal resistance kan. So R plus R sama dengan E over I. R sama dengan E over I minus R. So EMF 3.0, I kita 0.5, minus R EFF kita 3.5. 6 minus 3.5 2.5 ohm. Jawapan dia bola. Boleh terima? Boleh. Boleh ha? A light bulb is labeled 240 volt, 0.25 ampere. What is the quantity of charge that flows through the bulb when it is light up at normal brightness for 10 minutes? So apa maksud normal brightness? Maksudnya voltage dia sama dengan voltage power rating. Voltage dia sama dengan voltage power rating, which is 240 volt. So dia nak cari quantity charge. So Q sama dengan I darab time. Current darab dengan time. Current kita 0.25. Time kita 10 minutes. Kena darab dengan 60. Kena SI unit lah untuk tukar jadi second. So 0.25 darab 10 darab 60. Kita akan dapat 150 coulomb. Okay, jawapan dia. Dapat? Okay, ni simple lah soalan ni. Diagram shows two resistor connected in parallel. The effective resistance is so 1 over 4 tambah 1 over 10. Kita akan dapat 45 per 40. Jawapan 20. 1 per 4 tambah 1 per 10. 7 per 20. Silap, 7 per 20. 7 per 20. Kita terbalikkan 20 bahagi 7. 2.9 lah kan. 2.9 lah kita kata. So kita punya ni smaller than 4 ohm. Yes. Between 4 ohm and 10 ohm. Salah. Between 10 ohm dengan 14 ohm. Salah. Bigger. Salah. So E jawapan dia. So again, trick dia, untuk effective resistance parallel, nilai effective resistance mesti kurang daripada yang paling kurang. So kat sini kalau kita tengok 4 paling kurang kan. So nilai dia lagi bawah daripada 4. So that is the benefit of parallel circuit. Benefit dia. Dia menyebabkan effective resistance kita kurang lah, current kita tinggi. So that is the benefit, one of the benefit of parallel circuit. Nilai effective resistance dia 2.9 ni memang lagi kurang daripada yang paling kurang dia sekarang kan, 4 ohm kan. So that is the answer. Okay, diagram shows a cell which has internal resistance connected to a light bulb. What is the voltmeter reading when the switch K is switched off? So voltmeter reading kita adalah parallel to the bulb dengan dry cell ni kan. So macam mana kita nak cari voltmeter reading when switch K is switch off? Dipadamkan. Oh, okey, maksudnya dibuka baliklah. So, saya pening sebab dia dah tunjuk nilai lah. Tu saya pening tadi. Dipadamkan maksudnya kita buka lah switch. Okey, so maksudnya yang 1.4 ni adalah IR dengan I. Bukan IR, yang ni adalah 1.4 ni adalah V sama dengan IR sahaja. Okay. So dia adalah sebenarnya, kalau kita tengok EMF kita, V external dengan V internal. Dia adalah V external sahaja 1.4 ni. So 1.4 volt tambah VR. Dia bagi kat EMF, tak bagi kan. So when it switch off, apa akan berlaku? Dia akan naik lah nilai dia ni, more than 1.4. Nampak tak? Kenapa dia naik? Sebab bila dia
bila dia on, ada internal resistance, ada external resistance, maka dia sepatutnya kena kurang kan, 1.4 ni. Tapi bila kita off, maka kita tak ada internal resistance. Tak ada external punya resistor punya nilai lah. Maka hanya ada internal resistance kan. So 1.4 kena lebih lah. 1.4 lebih besar daripada 1.4. Kalau kita tak faham juga, kita boleh draw dia punya graf. Kan graf. So graf dia jadi macam ni. Dia turun macam ni. So sekarang ni kita punya nilai kita adalah dekat sini. Yang nilai bila kita yang sekarang lah 1.4 tu. So ni V, yang ni I. So 1.4 kita dekat sini. Bila kita on, tak tahulah I current kita tak tahu. Tapi bila kita tak buat apa-apa, biar saja gambar tu macam tu, seperti biasa, dia akan jadi dekat sini. Tapi bila kita off, tak ada current kan. Bila kita off switch, tak ada current, so dia akan naik dekat sini. Nampak tak nilai dia besar sikit daripada 1.4. So jawapan dia dah do more than 1.4. Boleh? Boleh. Boleh ha. So next, yang ni pula kita kalau boleh kecilkan, nampak sikit semua. Okay, nampak? Nampak. Nampak ha? Diagram shows an electric circuit. What is the reading of ammeter in the circuit? Okay, ammeter duduk dekat overall. Yang ni series. So REFF adalah 12 ohm. 12 ohm. V equal to IR. I equal to V over REFF lah. V kita 6, REFF kita 12. So 0.5 ampere. Okay. Which diagram shows the correct electric field pattern? Positif keluar, negatif masuk. So positif keluar, nampak tak? Negatif masuk. Okey, ni betul lah. Positif masuk, salah. Positif keluar. Positif keluar jugalah, salah lah. Yang ni negatif masuk, negatif keluar pula dah, salah. So jawapan dia E. E. Okey. So and then positif ke negatif lah, ini arrow tengah-tengah. Okey. So next, okay, saya cuba untuk memuatkan dua soalan terus. Okay. Nampak? Nampak. Nampak dah ha? Diagram 20 shows an electric circuit. Which of the following is correct? So dia compare I. So untuk series, I semua sah? Sama. So A. Senanglah kalau series I semua kena sama. Voltage tak samalah, potential different dekat R1 tinggi, R2 rendah sikit, R3 paling lowest. Supaya kalau kita tambah semua dapat balik total. Okey. Diagram 21 shows a circuit consisting three identical bulbs connected to a cell. Identical maksudnya same resistance lah. Same R. Which relationship is correct for the circuit? Okay. So kita ada parallel, kita ada series. So yang series dulu kita tengok. I1 mesti sama dengan I2, sebab dia series kan. So ada tak dekat sini yang nampak macam I1 sama dengan I2? Tak ada kan. Apalah. Tapi V1 dengan V2 kena tambah. Sebab series tambah. Dia akan sama balik dengan atas V ni. So V sama dengan V1 tambah V2. Tapi yang bawah ni apa nampak? V1 juga ke? V3 kan bawah ni. Dia akan sama dengan V3. Okay, so kita check dulu. V sama dengan V1 tambah V2, okay. V sama dengan V1 tambah V2 tambah V3, salah.
V sama dengan V1 tambah V2, okey. V sama dengan V3 pun betul. Okey. So next, current tadi ni kita nak tengok. So current I1 mesti sama dengan I2. Tetapi current overall, kita ambil salah satulah, I1 pun boleh tambah dengan I3. Ataupun I2 tambah I3. Salah satulah. So yang ni bukan, yang ni bukan I1 tambah I3 betul. I1 sama dengan I3 sah? Salah. So jawapan dia? C. Soalan ni pening lah. Kadang-kadang semua saya pun tengok tadi pening juga. Kena ni lah analyze satu-satu. Okay. Ni okay. Ni boleh muat dua. Nampak dah? Nampak. Okay, which circuit can be used to determine electromotive force of a battery? Bila kita nak tentukan EMF, voltmeter mesti duduk dekat bateri. Mesti parallel dengan bateri. So ni salah, yang ni ammeter memang salah lah. Ni voltmeter duduk kat sini pula, salah. Voltmeter kena duduk dekat bateri, parallel to bateri. Satu. Dan kena on switch. On pula dah. Bukan on. Yang ni apa? Open. Open switch. Off lah. Open off. An electric motor rated 500 volt, 6000 watt. So ni power rating. Is connected to electrical supply 500 volt. So maksudnya dia normal brightness. Normal brightness lah. Brightness. Tapi ini tak adalah brightnessnya sebab dia bukannya mentol kan. Normal adjustment ke apalah nama dia tu pun saya dah lupa. Orang normal something lah. Bukan normal brightness. It can lift a load 200 kg through a vertical height 5 meter in 20 seconds. What is the efficiency? Efficiency power output bahagi power input darab 100%. So kita kira dulu power output. Power output kita adalah kerja yang kita buat ni lah. Kerja dia lift up kan. Lift up mg bahagi time. Mass 200,000, darab 10, darab height 5, time kita 20 second. 5,000. 5,000 watt. So power input kita 6,000. Okay, so sama dengan 5,000 bahagi 6,000 darab 100%. So kita boleh potong 5 over 6 lah. 5 over 6 darab 183.3%. So jawapan dia dah dadu. Okay, faham soalan ni? Faham lah. Okay. Next soalan. Okay. Nampak? Nampak. Nampak. Table 1 shows the electrical energy consumption tarif. Ada sin-sin kat sini. What is the cost for using 8 kilowatt electrical appliances for 187 hours? So unit ni maksudnya kilowatt hour. Unit dia kilowatt hour. So kita boleh kira lah 8.187. Takkan dapat 1.496. Kilowatt hour. So maksudnya 1.496 unit. Dah lepas ke 300? Dah lah. So tolak 300. 1.496 tolak 300. 1.196 kilowatt hour. So yang ni kita kena darab lah. 300 darab dengan 0.25. Unit berapa ni? Unit apa? Ni. Unit ha? Kilo, 1 kilowatt hour eh? Ah, 1 kilowatt hour. So ni RM75 dah. Okay, so baki lagi 1196 dah lebih ke 200 dah. Tolak 200 eh. 1196 tolak 200 kita akan dapat baki 996 kilowatt hour. Tapi yang ni kena darab pula 200 darab 0.32. 200 darab 0.32 RM64.
So last baki is additional unit kita ada 996. So 996 darab 0.48. Kita akan dapat 478. 0.08. So jumlah 617 ringgit 8 sen. Tu dia punya lah tinggi ya. Di elektrik dia sampai 600. Sebab apa tinggi? Sebab dia punya tarif dia ni tak make sense lah. Selalunya bukan 25 sen, 0.25 ke sen. Supaya kita punya darab dia nanti jadi 0.0025 lah. Tu baru make sense lah sikit. Ini 25 sen satu apa 300 unit tu padahlah kan nak sikit darah orang ke apa ke. Okey, diagram 25 shows a metal coated ball in contact with negative plate connected to EHT power supply. So dia tengah contact, maksudnya dia tengah negative lah. Okay, which of the following statement is true? The sphere is neutral, salah. Kita kata dia negative. The sphere is not charged, salah. The sphere is negatively charged, betul. The sphere is positively charged, salah. Salah. C. Kalau dia tak sentuh, maksudnya dia tengah nak ke. Nak, maksudnya datang daripada positif nak ke negatif. Maksudnya duduk kat tengah-tengah ni lah. Tapi kita nampak dia pergerakan. Dia nak ke negatif. Maksudnya dia positif. Sebab positif attract tu negatif. Okay. Tapi bila dah sentuh, dia neutral sekejap dan dia jadi negatif balik. Sebab dia ambil balik charge yang pelik ni. Okay, boleh? So, dia kalau waktu tak sentuh je dia positif. Maksudnya dia tengah bergerak ke negatif. Bukan tak sentuh, dia tengah bergerak ke negatif. Kalau dia duduk tengah-tengah, yang tu baru kita kata tak ada charge ke neutral ke. Duduk tengah-tengah berhenti je. Tak buat apa. Tapi kalau tengah-tengah tapi kita nampak dia ada anak panah ke menunjukkan dia nak ke negatif ke. Maka dia positif. Dia tengah positif. Okay, boleh? Tapi confirm bila sentuh saja dia ambil charge tempat dia sentuh tu. And then dia akan repair balik lah sebab negatif dengan negatif kan. Dia akan repair balik pergi ke positif. Okay. Next. Soalan. Nampak? Nampak. Diagram 26 shows four identical bulbs connected to a cell 6 volt. Which bulb A, B, C, O, D is the brightest? Brightest maksudnya kalau dekat sini kita kena tengok dari segi voltage lah. Okay, so kalau kita tengok sini positif, sini negatif. So start dia daripada sini. Effective resistance untuk B dengan C dengan D ni. Sebab identical bulb kita buat 2-2-2 lagi. Yang ni 4. 1 per 4 tambah 1 per 2. 5 per 4. So dapat 4 per 5 lah. REFF. 1 per 4 tambah 1 per 2. 3 per 4 bukan 5 per 4. 3 per 4. 3 per 4. So 4 bahagi 3. 4 bahagi 3. 1.33. 1.33 ohm. Semua ni lah 1.33. Yang ni 2 ohm. So voltage. Jom kita cari current dulu. So current sama dengan V over R. V kita 6. R kita 2 campur 1.33 lah. 3.33. 6 bahagi 3.33. 1.8. Ohm. So overall 1.8 ohm. So dekat sini 2 ohm kan. So nak cari voltage dekat A ni. 2 darab 1.8 lah. So darab 1.8 kita akan dapat 3.6 volt. So baki 6 tolak 3.6 dapat 2.4 untuk semua ni. 2.4 volt. D ni memang dapat 2.4 volt tapi B dengan C ni bahagi 2. 1.2. Ni 1.2 ni pun 1.2 volt. So siapa yang paling cerah? A. A paling cerah.
Okey, faham? Faham. Okey. Diagram 27 shows an electric circuit consisting of a battery with EMF 1.5 volt, internal resistance 0.5, connected to resistor 2 ohm. What is the ammeter reading ni overall? E sama dengan I, R tambah R. Kita nak cari I, E over R plus R. E kita tadi 1.5, R kita 2, internal resistance 0.5. So, kita akan dapat 1.5 bahagi 2.5. Kita akan dapat 0.6 ampere C. Dapat? Dapat. An electric heater of resistance 60 ohm connected to 240 volt is working normally. Ya, ni working normally maksudnya memang 240 volt lah. How long will it take for the heater to transform 360 kilojoule of energy? So, berapa lama lah dia nak jadikan 360 kilojoule. So, kita kena kira power dulu lah. Power is V or I kan? V darab dengan I. Tapi dia tak bagi I, dia bagi R. So, kita kena convert in terms of R. I ni adalah V over R. So P sama dengan V square over R. So kita masukkan 240 square bahagi R 60. Ya, okay. 960 watt. That means what? 960 joule per second. So dia nak 360 kilojoule. 360 kilojoule darab dengan 1000 dapat 360,000 bahagi dengan 960. 375. 375 second. Okey, boleh? Boleh. Okay. Next, muat dah. Okey, muat je semua. Nampak? Nampak. Okay. Diagram 24A shows an electric circuit to determine electromotive force and internal resistance. Diagram 24B shows the results of the graph. Okay. Macam biasalah, kalau electromotive force punya graph, dia menurun. Macam ni. So, electromotive force could be determined from dekat sini. Y. Bukan Y intercept lah. V intercept. Okay. Gradient. Negatif internal resistance. Maksudnya kita dapat gradient nanti negatif sebab dia menurun kan. Nilai gradient kita negatif, cuma kita negatifkan balik. Dapatlah apa? Positif. I intercept tak ada kaitan lah, tak ada nilai yang bermanfaat yang kita boleh dapat lah. Area langsung tak ada lah kat sini. Area maksudnya V darab I, power lah kan. So power V darab I, tapi tak ada benda yang kita nak boleh apa deduce lah untuk electromotive force. Okay, so jawapan dia A. Three different resistors are connected in series. Different, bukan identical. Which statement is correct? Potential difference across each resistor is the same. Salah? Salah. Power dissipated? Salah. Power mesti ikut potential difference, mesti ikut current. Current sama tapi potential difference tak sama. So tak boleh lah, power tak sama. Effective resistance smaller than individual resistance. Salah, dia bigger. Dia bigger kan. Sebab kita tambah. The current passing through each resistor is the same. Yes. So current sama. Tak kisahlah nilai resistor tu berbeza ke, sama ke, current sama je. Which graph shows the correct relationship between resistance dengan length? Dia mesti higher length, higher resistance kan. So directly proportional. B, jawapan dah. Okay, boleh? Boleh. Okay, ha? Okay, yang ni pun boleh buat banyak soalan. Nampak? Nampak.
Nampak. Diagram 25 shows an electric circuit which when the switch is off. Okay, kita kena ingat switch off ni maksudnya dia buka macam ni lah. Eh tak, switch is off. Betul lah, open close yang yang benda ni tutup ke buka kan. So switch off macam ni lah sekarang ni. The voltmeter reading is 9.0. 9.0 tu apa benda? EMF. EMF kalau kita buka macam ni. The internal resistance 1 ohm. R is 1 ohm. So what is the ammeter reading when the switch is on? Bila kita tukarkan. So EMF sama dengan I R tambah R. So kita nak cari I E R tambah R. E kita 9, R kita 2, R kita 1. So 9 bahagi 3 dapat 3. Okay, jawapan dah. Diagram 26 shows an iron, air conditioner and microwave with its respective specification. Power rating lah, dia bagi power rating. Which electrical appliance uses the highest electrical energy when used for an hour each? Kena kira lah. Energy maksudnya power darab time. So, tapi kita boleh darab dengan satu hour sajalah sebab semua 240. Maka kalau kita tengok dekat sini 1000 1000 1000. Sama lah kan. All the same. Tapi tak logik sama sebab tak logik sebenarnya kalau sama. Dia buat je sama kan dalam soalan ni tapi sebenarnya tak logik lah sama. Sebab ada yang lagi besar ni island ni, aircon dengan microwave. Dua ni boleh katakan tinggi lah. Sama juga elektrik air ni tapi elektrik air ni rendah sikit lah. Aircon dengan microwave ni boleh dikatakan tinggi juga lah power dia. Okay, diagram 27 is a graph which shows how the potential difference across the terminal of cell changes with the current. So kalau tunjuk graf turun macam ni, EMF. Dia adalah EMF. Graf tentang EMF. What is the internal resistance? Daripada graf dia adalah gradient. Tapi kena negatifkan gradient tu lah. So kita letak negatif siap. So R. Last kali final 0.4 tolak 1.2 bahagi 0.84 tolak 0.2. So dapat negatif 0.4 tolak 1.2 bahagi 0.84 tolak 0.2 negatif 1.25 kan. Negatif 1.25 so jawapan dia 1.25 B. Okay, boleh? Boleh. Boleh. Kalau EMF, dia tak tunjuk lah dekat sini. Kita kena extrapolate. Dapat dekat sini nilai dia EMF. Okay, next. Okay, boleh muat semua ni. Boleh muat. Nak turun sikit. Okay, stop sharing. Okay, nampak? Nampak. Diagram 23 shows a lighted candle placed between two parallel metal plates connected to extra high tension power supply. Okay, what happens to the candle flame when the EHT power is switched on? So, yang ni positif, yang ni negatif. So, positif, negatif. So, dia punya distribution. Distribution of the flame is different. Yang positif kecil, yang negatif besar. So kita punya the flame is static, salah. The spread of the flame towards the plate P is bigger, salah. The spread of flame towards plate Q is bigger, betul. The flame patterns and spread into opposite direction evenly, salah. So kenapa dekat plate Q ni negatif ni lagi besar? Sebab positif banyak. Positif dia, mass dia banyak. Sebab kalau kita tengok atom, kan nukleus ni positif lah dalam ni, negatif dekat luar. Maka mass positif tu lagi besar daripada mass negatif kan. Maka dia semua kebanyakan mass api tu berada di negatif. Yang ni maksudnya negatif punya distribution lah, kecil sahaja. Okay, ni kenapa pula which of the following correct? Tak ada soalan ni.
pelik. Tak apalah, tinggal dulu tu. The diagram shows free electrons flowing in a conductor. A total of 2.5 times 10 to the power 90 electrons pass through the cross-sectional area 5 seconds. Okay, charge dah bagi dah. What is the current? So, current sama dengan Q bahagi A bahagi T. So, N darab E bahagi T. N kita ada 2.5 darab 10 kuasa 19 darab E 1.6 darab 10 kuasa negatif 19 bagi 5. So, 2.5 darab 1.6 E negatif 19 bahagi 5 0.8 ampere. Okay, boleh? Boleh. Okay. So, next soalan. Kita pelik soalan tadi tu, sesat. Okay, nampak? Tak. Belum. Belum nampak. Nampak dah. Okay, diagram shows a circuit with three similar resistors. Similar resistance lah. And two measuring instrument P dengan S. P dengan S kat sini. What is P and S? So, kalau duduk sebelah ni, dia ammeter lah. Kalau dia parallel, dia voltmeter. So, jawapan dia C. Okay, sebelah ni, diagram shows an electrical circuit. When the resistance of the variable resistor is increased, so sekarang ni daripada 2 kita naikkan jadi 3, berapa effective resistance? 1 over 2 tambah 1 over 3 jadi 3 dengan 2 5 over 6, so 6 over 5 lah, 6 bagi 5 1.2 ohm. Yang asal 1 over 4 tambah 1 over 4 2 over 4 2 ohm, kan? Yang asal effective resistance dia 2 ohm, sekarang dah turun jadi 1.6 ohm. So ammeter reading increases, tapi voltmeter reading tak increase, tak decrease, sama saja. Ammeter decrease, no change reading in both meter pun sah. Salah. Okay, jawapannya. Okay, voltmeter reading masih sama lah. Masih sama sebab dia ambil nilai bateri dia parallel, dia ambil nilai bateri. Tak berubah voltmeter. Yang berubah adalah ampere dengan ohm. Okay, diagram shows a potential difference against current graph. So, yang ni adalah EMF punya graph. What is the internal resistor? Internal resistor tengok gradient. So, gradient sama dengan negatif. Kena negatifkan sebab R kita nanti dapat negatifkan yang ni. So, nilai akhir kita 0.5 tolak 1.5. Yang ni berapa pula? Tak ada. So, ambil 0.4 silap. Tak ambil 0.4. So, nilai akhir kita 1.0. 1.0 tolak 1.5. 0.4 tolak 0. So kita akan dapat negatif 1.25. Yeah. So jawapan dia 1.25 lah. Boom. Okay, boleh? Boleh. Okay. Diagram 28 shows a burning candle is placed between two plates X and Y. They are connected to ESP supply. Which pair is the correct changes of each plate? Changes pula. Charges of each plate. So, banyak api dekat X. X adalah negatif. X negatif. Negatif. Yang ni kena positif lah. C untuk pada. Boleh? Boleh. Boleh. So, next question. Nampak? Nampak.
The diagram 29 shows a voltage against current I graph. This circle is used to obtain this graph. Yang ni adalah EMF graph lah. So voltmeter mesti duduk dekat bateri, switch kena on. Voltmeter duduk kat bulb, salah. Voltmeter duduk kat bateri lah. Lepas tu ada benda ni pula dah. Tak boleh lah. Open, okay, betul dah tu. Yang ni duduk dekat wires lah. Salah. So jawapan dia adalah T. Cikgu, yang C tu apa? C ni wire. Nak kira, saya pun tak tahu nak kira apa. Sebenarnya nak kira faktor of resistance lah yang ni. Tapi voltmeter tak boleh duduk kat sini. Voltmeter kena duduk dekat sini. Kalau nak kira faktor of resistance. Eksperimen faktor of resistance. Length of wire ke, thickness of wire ke. So tak boleh lah. So yang ni saja yang diterima A. Okay, diagram 30 shows an electric circuit with four identical bulbs. Identical sama resistance lah, so kita boleh label 2, 2, 2. Which bulb is the brightest? Again, kita dah tahu dah S kan jawapan dia. Sebab sebelum ni pun ada macam ni juga. So jawapan dia S. Which statement is correct about internal resistance R of a dry cell? Internal resistance depends on current flow. Dia memang dah ada dalam bateri tu. So dia bukan current flow lah. Bukan. Internal resistance can be calculated by using the formula R sama dengan V tolak E bahagi I. So dia kena negatifkan benda ni. Okay, the resistance against moving charge due to electrolyte, yes. The work done by source or in driving a unit charge around complete circuit, sah? Salah. Yang ni EMF. Jawapan dia C. EMF ke complete circuit? Oh, ya, yeah. Betul-betul. Potential difference adalah resistor kan. Okay, next. Nampak? Nampak. Ah, diagram 31A and 31B shows two electric circuits connected to an identical dry cell. What is the internal resistance? Okay, so kita kira dulu. Kita nak kira apa? E kan? VR tambah VR. So VR kita ada R ni. So, dia so kira internal resistance. So, silap formula. Bukan formula ni. Formula dia adalah I R tambah R kan. So, nak cari R tambah R sama dengan E over I. R sama dengan E over I minus R. E kita sama. I kita 0.3. Untuk yang ni dulu. Saya buat yang A dulu. Tolak 3. So, ni equation 1. Equation 2. R sama dengan E over 0.2 tolak 5. So ni equation 2. So kita equal kan E 0.2 minus 5 sama dengan E 0.3 minus 3. So kita bawa E pergi satu tempat. E 0.2 tolak E 0.3 sama dengan negative 3 tambah 5. So yang ni dapat berapa ni pecahan ni? Tolak 0.2 lah. 0.1 E bahagi 0.2 darab 0.06 sama dengan negatif 3 tambah 5 2. And then 0.1 E sama dengan 2 darab 0.06 0.12. E sama dengan 0.12 bahagi 0.1 1.2. So nak cari A, pilih je mana-mana. So pilih yang bawah lah. Yang atas tu sekabut lah. So 1.2 bahagi 0.3 tolak 3 1 1 ohm. So boleh? Ah, ni simultaneous equation lah pula kan. Simultaneous equation lah.
So, apa kena tahu cara nak buat dia simultaneously. Okay, which of the following VI graph shows the resistor increases as the current increases? Maksudnya, dia bukan directly lah. Kan, current, tak, resistor increases. Betul lah, dia bukan directly proportional. Maksudnya, gradient dia bertambah bila current bertambah. Gradient bertambah bila current bertambah, C tu panjang. Ha, nampak gradient dia menaik kan, lagi semakin mencuram. Yang ni semakin landai, ni macam rate of reaction tadi. Dan yang ni landai juga. Yang ni sama, gradient sama. So C jawapannya. Diagram 29 shows a circuit with a dry cell which has internal resistance R. What are the changes in the reading of ammeter and voltmeter when the resistance of the rheostat is decreased? Resistance increase, current increase lah. So resistance decrease, current increase. So ammeter reading increases, voltmeter reading. So tadi kita punya E kita V tambah I R kan. So kita nak V, V tolak I R. So kalau kita tambah I, V kita turun lah. Decreases V. Faham tak relationship ni? Kalau kita naikkan I, so nilai yang belakang ni besar kan. So nilai EMF sama, tak berubah. So EMF tolak lagi besar, nilai dia V dia akan tu turun. Okay, nampak? Boleh? Boleh, ha? Ammeter dari kita dah assume increase sebab resistor decrease. Voltmeter kita kena tengok equation EMF sebab voltmeter duduk dekat bateri. So kita kena guna yang EMF lah. Okay, susun semula formula tu. EMF constant, tak berubah. R pun constant, tak berubah. Okay, next. Nampak? Nampak. Nampak, ha? Diagram 34 shows a part of an electrical circuit. Current flows into a junction where two resistors are connected in parallel. I1 and I2 are the readings of the ammeters. V1 and V2 are the readings of the voltmeter. Okay, so yang ni parallel. V1 dengan V2 supposedly kena sama lah. Parallel. I1 dengan I2 tak sama, tapi dia akan pergi lebih dekat 5 ni. 5. I2 mesti lebih daripada I1. So jawapan dia I2 lebih daripada I1, maksudnya I1 kurang daripada I2. So ni betul, ni betul. Ni kena sama. So D jawapan dia. Diagram 36 shows an electric circuit. Calculate the effective resistance. So nampak circuit pelik ni, tak apa. Apa buat menjadi bentuk macam ni sahaja. Sama. Maksudnya parallel dengan 5 bawah ni. Parallel apa? Series lah. Kan, series lah. Sebab nampak tak yang ni dengan ini series. So jadi macam ni, silap saya lukis salah. Dia kena lukis macam ni. Macam tu. Nampak tak yang ni tukar jadi macam ni. Ni 10, ni 5, ni 5. Tak nampak dia punya ni. Lukisan sekejap. Sharing lagi sekali. Okay, nampak dah. Nampak dah. Okay. So saya tukar yang bentuk segitiga ni jadi bentuk macam ni. Baru nampak clear. Nampak tak 5 ni dengan 5 ni sebenarnya dia apa? Series. Dia tak ada benda lain. Dia sambung terus. Hujung 5 terus sambung hujung 5 bawah dia. So kira dulu effective resistance yang complicated ni. 5 campur 5, 10. 1 per 10 tambah 1 per 10. 1 per 5. 2 per 10. So 10 bagi 2 ni
5 ohm. So semua yang complicated tu 5 ohm, 5 ohm connected tu 10 ohm, connected tu 15 ohm. So 15 campur 5, 20, 20 campur 10, 30 ohm. Okey, boleh? Boleh. Okey, next. Nampak? Belum. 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 Nampak dah. Nampak dah. Okay, diagram 37 shows a graph potential difference against current. Yang ni graph apa? Graph EMF. EMF. Which of the following is correct about the dry cell? EMF dia adalah 6. Internal resistance kena kira gradient. So, R sama dengan negatif. 12 tolak 6 bahagi. 12 kosong lah ni. Kosong tolak 6. 0 tolak 6, 12 tolak 0. So dapat negatif, negatif 6 per 12. So negatif 0.5. So 0.5 lah. So C jawapan dia. The resistance of a metal wire increases when the length of wire increases. Betul? Thickness increases. Salah. Atmospheric pressure tak ada kaitan. Ni bukan tajuk pressure. Temperature wire kena increases. Salah. So jawapan dia A. Diagram below shows a student touching a dome of the Van de Graaff generator which produces positive charge. So positive charge dekat dome tu. Why does her hair stand straight? Okay. Maksudnya bila dia sentuh positif, dia punya badan dia positif lah. Rambut dia pun positif juga. Maka the negative charges from her body flow to the Van de Graaff generator, thus leaving all the positive charges on her hair repelling each other. Betul? The positive charges her body flow to the Van de Graaff. Betul ke? Salah lah. Sebab Van de Graaff tadi kita kata produce positif. Mestilah positif nak lari daripada Van de Graaff kan? So positif, negatif yang flow to the dome. The positive charges from the Van de Graaff flow to the body. Ni salah lah. Bukan positif yang flow ke body. Body yang flow ke positif. Thus the hair now is positively charged. Salah juga. The negative charges from the Van de Graaff flow to the body. Salah juga. So jawapan dia, okay. Bila ada positive charge dekat dome, kita neutral. Bila neutral, kita ada positif, kita ada negatif. So, yang positif akan attract negatif daripada neutral. So, negatif kita yang bergerak ke dome. Tinggal positif saja dekat rambut. Maka positif dengan positif kat rambut tu repel is ada. Repel. Okay, faham? Faham. Okay. Muka surat last. Nampak? Nampak. The diagram show four circuits which are set up with similar resistors. Which circuit will produce the highest effective resistance? Highest effective resistance mesti purely series. Pure series. So jawapan dia dadu. Yang ni paling low, lowest. Okay. Diagram below shows the result obtained from an experiment to determine the electromotive force and the internal resistance. Okay, which of the following shows the correct values of E and R? E adalah T. R adalah gradient kan? So, negatif. Tolak P bahagi R. Q tolak P bahagi R kan? Ataupun kalau kita nak terbalikkan, kita P tolak Q bahagi R pun boleh. Tak ada negatif lah. So Q tolak P bahagi R saja tak boleh. R ni terbalik apa ni? P bahagi Q. P bahagi Q tak boleh. Negatif Q tolak P bahagi R ni betul. Tapi ni salah.
Tazrin. Salah gradient dia. Tapi kalau negatif. Kalau yang D tu gradient dia akan jadi positif balik. Yalah betul lah sebab R kita positif. Dia nak R. Kita kira Q tolak P bahagi R saja. Yang ni gradient kan. Q tolak P bahagi R gradient saja. Dapat negatif nilai dia. Tapi dia suruh cari R. Maksudnya kena negatifkan balik. Oh. Sebab tu kena ada negatif kat depan tadi tu. Sebab tu yang ni betul. Sebab ada negatif kat depan dia. Yang ni salah sebab tak ada negatif. Dia kena terbalik. P tolak Q bahagi R baru betul. So yang ni soalan dia yang paling tepat adalah A lah. Walaupun yang ni tak ada negatif. Tapi nilai dia ni adalah nilai negatif integral resistance. Nak, bawah nak, ni memang yang ni betul lah. Tapi yang ni memang salah tu pun. Yang ni kita tak boleh kata excuse. Tak ada excuse lah untuk yang ni. No excuse. Yang A ni ada excuse juga lah kita kata nilai yang kita dapat tu. Right. Nombor dia memang dapat pun. Internal resistance. Cuma dia negatif saja kan. Yeah. So kita boleh orang kata apa. Linear lah. Words A. The electromotive force of a battery is the work done to move whole circuit. Mesti kena cari complete circuit. Ni ada complete circuit, okay. Ni ada complete circuit. See. 1 coulomb. Bukan total charge, 1 coulomb saja. Okay. The electromotive force of a battery is equal to its terminal potential difference bila only when the battery is being charged. Salah. Only when high current. Salah. Only when there is no current. Yes. When there are all condition above. Ni memang salah lah. C. Kita kata tadi kita nak ukur EMF bila current kosong dekat sini. Dia V inter, apa? V intercept kan. Bila current kosong. Baru dia sama dengan terminal potential difference lah. Okay. Four similar bulbs are labeled 240 volt. So similar bulb maksudnya sama resistance lah. So macam biasa lah kita buat 2-2-2. Okay, in which circle all four bulbs light up at equal brightness. Ha, dia tak cakap highest brightness ke lowest brightness. Yang dia kata equal brightness. Maksudnya sama resistance, sama potential difference, sama current. So jawapan dia bola. Bola. Sebab apa saya boleh cakap bola? Sebab pertama dia series. Bila series, I dah sama dah semua. Okay, check. Lepas tu resistance lah sama. Satu-satu semua sama. Lepas tu voltage pun sama. Sebab kita tambah kan V1 tambah V2 tambah V3 tambah V4 total dapat 240. Tetapi V1 dengan V2, V3, V4 samalah sebab mereka sama rata kan. Sama resistance. So mereka apa 240 ni bahagi 4 lah maksudnya. Bagi seorang satu dapat yang sama. So nilai pun sama. So semua sama, sama brightness lah. Jawapannya. Okay boleh? Kalau C, C. Kalau C macam mana pula? Yang ni voltage sama. Current pun sama kan? Sebab dia bagi 4. Current sama, resistance sama juga. Kalau yang B tu bukan kalau lagi dekat dengan positif. Oh, yes. Kalau B Tak, B ni voltage masih sama 4-4. Sebab dia bahagi 4. Voltage dia sama rata. Contoh kalau kita kira lah, kalau kita kira tadi 2-2-2-2, effective resistance adalah 8 kan? REF 8 ohm. So I kita, ni I overall lah, 240 bahagi 8. 20. Dapat 30 ampere kan? So maksudnya satu mentor 30 ampere. Betul lah sebab series I semua sama kan. So 30 ampere darab dengan 2 dapat 60 kan, 60 volt. Yang sebelah pun 30 ampere darab 2 60 volt. Yang ni 60 volt, yang ni 60 volt jugalah. Nampak tak dia bahagi sama rata volt dia. Tapi kalau dia kata kalau dia kata equal brightness,
kecerahan yang sama. Tapi saya linear towards parallel lah. Sebab parallel dia punya lagi cerah satu. Dia lagi cerah. Lepas tu lagi satu, memang semua sama pun. Voltage sama. I sama. Resistance kurang. So jawapan dia antara B dengan C, tapi saya rasa C lah. Sebab kalau kita nak ikutkan cerah yang ini kemungkinan tak berapa nak cerah semua ni kan, tapi kecerahan dia masih sama. Yang ini sebabkan effective resistance dia rendah, current dia tinggi, tapi setiap current bahagi sama rata, voltage memang sama. So, kalau normal brightness memang silakan jawapannya. Ya, yeah. Normal brightness kalau mentol tu 240 volt jugalah. Ya. Yeah. Ha, baru boleh kita kata jawapan dia C. So, yang ni saya kena check balik B ni. Kenapa? Sebab voltage dia sama, current pun sama. Voltage untuk satu mentol ni lah. Maka sepatutnya penyalaan dia sama lah, penyalaan dia. Okay, C lah. Kita buat jawapan dia sebagai C. Okay. So, ada soalan nak tanya lagi? So, yang penting, yang paling susah dalam topik ni adalah EMF. EMF, pastikan gradient yang kita kira tu kena negatifkan semula. So, jangan lupakan itu. Yang kedua adalah series dengan parallel ni. Dia boleh jadi pening juga macam tadi. Series dengan parallel circuit. Yang lain saya rasa boleh jawab lah, boleh je. Charge positif keluar, negatif masuk. Apa lagi? Nak kira current, nak kira voltage, nak kira effective resistance, yang tu senang. Cuma kalau kita nak compare series dengan parallel, lepas tu ada series campur parallel, yang tu jadi susah sikit lah. EMF punya graph, EMF punya circuit, electrical power kan, electrical energy. Itu je lah, saya rasa topik elektrik ni dia compact, tapi ada banyak benda yang detail-detail dia kena tahu lah.